Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dan selamat kita bertemu kembali dalam siaran di mana kita menghayati bersama sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Izinkan saya, muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, izinkan saya untuk mengajak para jamaah kita meneruskan penghayatan kita pada peristiwa yang berlaku tahun ke-9 Hijriah, iaitu berhubung dengan Amul Wufud, tahun perutusan. Dan siaran ini adalah merupakan bahagian yang kedua daripada apa yang kita terhenti dalam bahagian pertama siaran yang lalu. Tahun perutusan bermaksud di mana Nabi SAW pada tahun ke-9 Hijriah menangguhkan pelaksanaan ibadah haji yang Allah fardukan juga pada tahun tersebut, dan Nabi meminta dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an untuk memimpin pasukan muslimin ataupun para jamaah muslimin bergerak dari Madinah menuju ke Makkah bagi melaksanakan ibadah haji, sementara baginda sallallahu alaihi wasallam tetap tinggal di Madinah untuk menerima kedatangan para pemimpin kaum yang telah pun mengadakan temu janji dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu sebagai respon mereka terhadap surat yang diutuskan oleh Nabi, yang dikirimkan oleh Nabi kepada mereka, pemimpin-pemimpin kaum, raja-raja empayar dan sebagainya ini pada tahun ke-6 Hijriah. InsyaAllah dalam siaran kali ini kita akan mengambil beberapa contoh kedatangan pemimpin-pemimpin kaum maupun wakil-wakil mereka menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana sebahagian daripada para pemimpin kaum ini ada yang datang kerana nak memeluk Islam setelah mereka berpuas hati dengan pencapaian Islam. Yang keduanya, ada juga beberapa tokoh dan pemimpin kaum yang datang untuk meninjau dengan lebih dalam lagi sebelum mereka ini menyatakan keislaman mereka. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebahagian daripada perkongsian kita ini bersumberkan daripada kitab yang ditulis oleh Syekh Abdul Hasan Ali An-Nadawi rahimahullah dalam kitab beliau yang terkenal Riwayat Hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sebahagian yang lain pula adalah daripada sumber-sumber yang lain. Pertamanya, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kedatangan beberapa tokoh penyair dan ahli pidato Bani Tamim, yang kemudiannya turun ayat 2 hingga 5 dari surah Al-Hujurat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebelum kita meninjau ayat-ayat dari surah Al-Hujurat ayat 2 hingga 5 yang dimaksudkan itu, kita sedia maklum dalam sejarah sejak zaman jahiliyah, orang-orang Bani Tamim adalah suku kaum yang boleh dikatakan agak terpandang di kalangan kabilah-kabilah Arab di semenanjung tanah Arab semestinya, di mana
mereka ini memiliki banyak kelebihan selain daripada kelebihan mereka, keupayaan mereka dalam bidang ketenteraan, hal-hal peperangan. Mereka juga mempunyai barisan para ahli pidato. Maksud ahli pidato di sini adalah para khutbah, iaitu orang yang dapat berkhutbah. Maknanya menyampaikan pidato. Apatah lagi barisan para penyair yang hebat. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, apabila mereka datang tiba di Masjid Nabawi dengan ialah orang yang biasa hidup dalam suasana padang pasir, kadang-kadang nak memanggil seseorang itu, maklum tempatnya luas, kawasannya besar, biasanya menggunakan nada suara yang tinggi sehingga terbawa-bawa dalam perbualan mereka, iaitu apabila mereka berbual, mereka bercakap, nada suara mereka agak meninggi. Kemudian bila tiba di Al-Madinah Al-Munawwarah dan mereka ini memasuki Masjid Nabawi, mereka memanggil Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan nada suara yang tinggi. Dan bila hal ini kedengaran oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an berserta dengan Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, mereka menegur kaum ini, dan teguran lebih-lebih lagi yang dibuat oleh Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an agak keras. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, timbul sedikit perkecohan di mana adanya kata-kata yang kurang elok diluahkan oleh orang-orang Bani Tamim ini. Maka dengan itulah kita dapati ayat 2 sehingga ayat 5 Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya. Pertamanya komen terhadap orang-orang yang beriman. Yang dimaksudkan orang-orang yang beriman ini adalah para sahabat, termasuklah Abu Bakar dan Umar. Yaitu, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu meninggikan suara kamu melebihi daripada suara Nabi. Ini teguran yang pertama sekali yang Allah Subhanahu wa taala tegurkan. Kita tidaklah bermaksud, berhasrat untuk memperincikan ayat-ayat ini, tetapi pada ayat yang keempat di mana Allah juga komen orang-orang ini, iaitu orang-orang daripada Bani Tamim, di mana Allah menyatakan innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun. Sesungguhnya orang-orang yang memanggilmu wahai Muhammad min wara'il hujurat, iaitu dari di balik bilik-bilik. Al-hujurat asal maknanya bilik-bilik, yang dimaksudkan adalah daripada luar rumah. Luar rumah kita sedia maklum, rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu rumah Aisyah sendiri, yang sekarang ini adalah merupakan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanya bersebelahan dengan Masjid Nabawi. Jadi mereka yang memanggilmu dengan suara yang cukup tinggi ini, mereka ini kata Allah la ya'qilun, mereka ini ialah, kalau direct translationnya tu, tak berakal. Tapi di sini yang dimaksudkan tidak memahami, iaitu memahami adab-adab dalam pertemuan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jamaah, kita persilakan untuk merujuk cerita ataupun peristiwa yang berlaku berhubung dengan ayat 2 hingga ayat 5 daripada surah Al-Hujurat. Jadi kedatangan Bani Tamim ini, kemudiannya mereka mengemukakan
pemidato mereka yang hebat. Dengan suara yang lantang, pemidato ataupun khatib mereka ini meluahkan ataupun mengungkapkan pidatonya. Yang mana inti daripada pidatonya ini memuji orang-orang Bani Tamim dan kedudukan mereka di kalangan kabilah-kabilah Arab yang sebagaimana disebutkan tadi dianggap sebagai suatu keturunan ataupun kaum yang terpandang di kalangan bangsa Arab. Untuk itu, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bila mereka mengemukakan pemidato mereka, kemudian mereka mencabar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengemukakan, mengedepankan pemidato dari kalangan orang-orang Islam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta dari sahabat Thabit bin Qais untuk berhujah ataupun mengeluarkan, mengungkapkan khutbahnya ataupun pidatonya. Dalam inti khutbah Thabit bin Qais ini, beliau tidak memuji mana-mana kaum. Sebaliknya, beliau ini memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memuji akhlak baginda dan juga kesatuan umat Islam dari kalangan muhajirin maupun ansar. Tak cukup dengan pidato. Sebagaimana yang disebutkan tadi, kedatangan Bani Tamim ini disertai dengan beberapa tokoh pemidato dan penyair, iaitu ahli-ahli syair. Lalu tampillah ahli syair mereka yang terkenal, Aqra' bin Habis, mengemukakan ataupun menyampaikan syairnya. Kalau ikut istilah Arab tu, menasyidkan syairnya. Tapi tidaklah semestinya berirama, kan? Berlagu dengan adanya gendang dan sebagainya. Maka Aqra' bin Habis ini mengemukakan syairnya, dan Nabi pula setelah syairnya itu disampaikan, ia sekali lagi bagi pihak Bani Tamim mencabar ada tak penyair-penyair dari kalangan orang-orang Islam. Maka Nabi SAW meminta dari sahabat, tak lain dan tidak bukan, yang dianggap sebagai penyair Rasulullah SAW. Maka Nabi memanggil sahabat Hassan bin Thabit radhiyallahu an untuk mengungkapkan kata-kata syair sebagai jawapan kepada syair-syair yang diungkapkan sebelumnya oleh Aqra' bin Habis, iaitu dari Bani Tamim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, seusai daripada syair yang dikatakan ataupun yang dinasyidkan, yang disampaikan oleh sahabat Hassan bin Thabit ini, maka berkatalah Aqra', penyair mereka ini, dengan kata-kata, demi ayahku, sungguh orang ini, yang dimaksudkan orang ini adalah Nabi kesayangan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh orang ini benar-benar mendapat petunjuk. Pemidatonya, iaitu sahabat Thabit bin Qais tadi, lebih handal dari pemidato kita. Penyairnya, sahabat Hassan bin Thabit, lebih mahir dari penyair kita. Bahkan suara mereka lebih baik dari suara kita. Inilah pengakuan yang dibuat oleh Aqra' bin Habis.
Dan dengan yang demikian itu, mereka akhirnya memeluk Islam. So, kedatangan mereka yang bermula dengan seakan-akan cabar-mencabar, akhirnya mereka akur bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah insan yang mendapat petunjuk dan memiliki ataupun mempunyai sahabat-sahabat pemidato, penyair yang hebat-hebat, yang lebih hebat daripada mereka, Bani Tamim, iaitu suku kaum yang terkenal mempunyai barisan pemidato, barisan penyair yang handal-handal. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita lihat ya, dari sejarah kita ambil iktibar, di mana mereka datang, mereka mencabar Nabi untuk bersyair, untuk berkhutbah. Nabi SAW tidak ke depan. Sebaliknya, Nabi tahu baginda bukanlah seorang pemidato. Baginda kalau menyampaikan khutbah sekalipun adalah untuk menyedarkan orang, bukan nak bertanding, bukan nak berdebat atau berdebat. Baginda bukan seorang penyair, walaupun pernah dituduh sebagai seorang penyair, seorang syair. Oleh itu baginda SAW memanggil sahabat-sahabat yang mempunyai keupayaan dan kelebihan dalam hal ini. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, akhirnya kita dapati cabaran yang dibuat oleh Bani Tamim ini dapat disahut oleh kaum muslimin di bawah pimpinan Rasulullah SAW. Nah, begitulah. Di mana kadang-kadang bayangkan kalau sekiranya orang-orang Bani Tamim ini datang dengan pemidatonya, dengan penyairnya dan mencabar, dan cabaran ini tak berjaya disahut oleh orang-orang Islam, pasti akan berlaku. Mereka akan mengatakan, sudahlah, kaum ini tak ada kelebihannya, buat apa kita nak memeluk Islam? Balik saja sudah. Mereka merupakan orang-orang yang omong kosong saja, kata orang Indonesia. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, pengajaran yang boleh kita ambil antara lain adalah bagaimana bagi umat Islam perlu ada pakar-pakar yang tertentu dalam bidang-bidang tertentu. Kalau contoh sejarah ini, pakar dalam pemidato, pakar dalam menyampaikan syair. So, bermakna jika sekiranya kaum muslimin, umat Islam ini, di mana-mana zaman sekalipun, tidak memiliki kelebihan-kelebihan, tidak memiliki dan menguasai kepakaran-kepakaran dalam sesuatu bidang, maka akhirnya umat muslimin akan dipandang rendah, digelarkan sebagai orang-orang yang sebagai consumer sahaja, sebagai pengguna sahaja, bukan sebagai provider, sebagai orang yang menyediakan khidmat dan sebagainya. Inilah contoh. Kembali kepada sejarah, inilah kedatangan wakil-wakil Bani Tamim, yang kedatangan mereka sebagaimana tercatat dalam beberapa kitab sejarah, kedatangan mereka agak awal, di awal tahun ke-9 Hijriah, dan akhirnya mereka memeluk Islam. Yang kedua, kedatangan Bani Amir dan Bani Sa'ad bin Bakar yang dipimpin oleh pemimpin mereka Dhimam bin Sa'labah. Dua kabilah, dua suku kaum ini yang tinggal agak berjiran ini, iaitu Bani Amir dan Bani Sa'ad bin Bakar. Dua kabilah ini bergabung dan
dipimpin oleh Dhimam bin Sa'labah datang ke Al-Madinah Al-Munawwarah untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka cukup berpuas hati. Mereka yang sebelumnya telah pun mengenali Islam, cuma belum memeluk dan mengisytiharkan mereka ini sebagai orang-orang Islam. Maka apabila mereka datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka menyatakan keislaman mereka. Lalu bila mana mereka pulang ke kaum mereka, ke kabilah mereka, mereka terus meluahkan kata-kata. Bahkan kata-kata pertama yang diucapkan oleh Dhimam bin Sa'labah apabila kembali kepada kaumnya, dengan berdiri beliau di atas dengan keadaan beliau duduk di atas kuda, belum turun lagi, beliau menyatakan, cilakalah Lata dan Uzza, iaitu dua patung berhala yang diletakkan di tengah-tengah kabilah mereka ini. Di samping itu, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kedatangan Bani Hanifah, rombongan Bani Hanifah, yang mana dalam rombongan ini terdapat Musailamah Al-Kadzab. Musailamah Al-Kadzab ini, ia merupakan pemimpin bagi Bani Hanifah. Namun dalam sejarah, iaitu selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Musailamah ini yang selepas pulang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan keislamannya, bahkan di tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, bila mendengar berita Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, Musailamah ini murtad, bahkan mendakwa dirinya sebagai seorang nabi, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, maka beliaulah merupakan seorang nabi. Itu dalam sirah yang kemudiannya diperangi oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an terhadapnya. Dan Musailamah Al-Kadzab ini telah mati di tangan Al-Wahsy, orang yang dahulunya pernah membunuh Hamzah bin Abdul Muttalib radhiyallahu an dalam peperangan Uhud. Jadi kedatangan Bani Hanifah yang dipimpin oleh Musailamah Al-Kadzab ini, mereka menyatakan keislaman mereka. Di samping itu, Bani Tayyi' salah satu puak ataupun keturunan Arab yang juga terkenal selain daripada Bani Tamim yang disebut di awal tadi. Bani Tayyi' ini dipimpin oleh pemimpin mereka sendiri, oleh raja mereka sendiri, iaitu Adi bin Hatim At-Ta'i. Hatim At-Ta'i ini, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, seorang dermawan di zaman jahiliyah yang cukup terkenal, yang cukup pemurah. Apa saja yang ia miliki, ia akan dermakan. Umpamakanlah, kalau kedatangan tetamu, tak kira tetamu ini daripada kalangan orang bangsawan, beliau Hatim At-Ta'i ini sendiri seorang pemimpin. Ini yang terkisah ni adalah anaknya kan, Adi. Namun kembali kepada sejarah ayahnya, Hatim At-Ta'i ini, beliau seorang pemimpin, boleh dianggap sebagai raja bagi kaumnya, kabilahnya. Tetapi bila beliau didatangi oleh siapa saja, termasuk fakir miskin, orang ataupun fakir miskin ini tidak akan pulang selepas bertemu dengannya, dengan Hatim At-Ta'i ini,
kecuali ada buah tangan ataupun sesuatu yang dihadiahkan, yang diberikan, yang disedekahkan oleh Hatim At-Tai ini. Sebab itulah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bangsa Arab menjadikan beliau ini, Hatim At-Tai ini, sebagai masal, sebagai perumpamaan bagi sifat dermawan seseorang. Kalau sekiranya nak dikatakan, si fulan ini seperti Hatim At-Tai, maksudnya orang akan tahu si fulan yang dimaksudkan, yang diumpamakan seperti Hatim At-Tai ini adalah seorang dermawan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, P. Ramli dalam kisah Tiga Abdul, kan ada Pak Haji Sudin menceritakan yang mana ibu kepada tiga beradik Tiga Abdul ini adalah Fatimah Hatim Tai. Itu Fatimah Hatim Tai ini sebenarnya adalah Hatim At-Tai. Ini kita lihat P. Ramli pun ada baca punya orang, kaji sejarah dan sebagainya. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita kembali kepada kedatangan Adi, anak dermawan terkenal Hatim At-Tai ini. Adi ini sebenarnya telah pun memeluk agama Nasrani. Walaupun berbangsa Arab, tapi telah memeluk agama Nasrani. Kedatangannya disertai oleh pahlawan terkenal Zaid Al-Khail. Yang mana Zaid Al-Khail ini setelah masuk Islam, Nabi SAW mengubah kepada namanya dari Zaid Al-Khail. Makna Al-Khail, kuda. Khail maknanya kuda. Nabi mengubah namanya, panggilan buatnya sebagai Zaid Al-Khair. Al-Khair, kebaikan. Kalau kita perincikan sedikit kisah kedatangan Adi bin Hatim At-Tai ini bersama dengan pahlawan terkenal Zaid Al-Khail atau Al-Khair ini, mereka datang. Adi seorang pemimpin kaum. Biasanya kalau pakaian yang dipakai oleh pemimpin kaum, biasanya orang dapat bezakanlah, ini orang bangsawan ataupun orang kebanyakan. Tapi apabila beliau berkunjung ke Madinah dengan hasrat ingin bertemu dengan Rasulullah SAW, Adi bin Hatim At-Tai ini mengenakan pakaian biasa. Kelihatannya ia sebagai orang kebanyakan. Tujuannya apa? Ia memberikan tempoh 3 hari. Berjanji pada dirinya dan berjanji kepada kaumnya sebelum ditinggalkan, bahawa kalau dalam 3 hari ini Muhammad secara peribadi ataupun ajarannya tidak mencerminkan kebaikan, tidak ada kelebihan dengan agama Nasrani yang ia dan kaumnya anuti, bermakna ia akan pulang dan akan tidak percaya kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itulah dalam masa 3 hari sesampainya Adi bin Hatim At-Tai ini, ia yang menyamar itu, ia perhatikan bagaimana tindak tanduk, ia turut mendengar ucapan-ucapan yang diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana para sahabat bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bila sampai hari yang ketiga, akhirnya ia mengatakan, demi sesungguhnya Muhammad ini mempunyai akhlak yang cukup mengkagumkan. Kata-katanya cukup mempersonakan. Bahkan
orang-orang Islam yang hidup di sampingnya merupakan orang-orang yang baik, yang merupakan orang-orang yang ramah terhadap siapa saja. Dan ini membuatkan Adi bin Hatim At-Ta'i dan juga panglima tenteranya Zaid Al-Khail ini kemudiannya memeluk Islam. Dan bila ia pulang, Adi bin Hatim At-Ta'i ini bila pulang ke kabilahnya, ia menyeru kaumnya untuk meninggalkan ajaran Nasrani, sebaliknya memeluk Islam. Begitulah juga dengan kedatangan beberapa suku kaum Nasrani dari Najran, iaitu salah satu daerah di bahagian utara ataupun di bahagian Yaman utara sekarang ini. Yang mana bila mereka ini datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ada di antaranya adalah mereka cuba nak menguji bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat menyelesaikan masalah hukum hakam berkaitan dengan situasi penduduk di Najran ini, maka ia dapat dirungkaikan, dapat dihuraikan oleh Nabi ataupun para sahabat yang diutuskan. Maka para penduduk Yaman ini kemudiannya, termasuklah orang-orang Arab dari suku kaum Najran ini, mereka akhirnya menerima Islam. Dan untuk memantapkan akidah mereka, lebih memahamkan lagi mereka terhadap agama Islam ini, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutuskan para sahabat Muaz bin Jabal, Khalid bin Al-Walid dan Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhum ajma'in ke beberapa daerah di Yaman. Tujuannya sebagai muballigh, sebagai orang yang menyampaikan, memperluaskan ajaran Islam ini sendiri. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah antara beberapa contoh kedatangan kaum, pemimpin-pemimpin kaum mahupun wakil mereka datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Al-Madinah Al-Munawwarah. Maka sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menunda kepergian baginda untuk menunaikan haji, yang mana baginda meminta daripada Abu Bakar As-Siddiq untuk memimpinnya. Sebab baginda nak menerima kedatangan kaum, dan ini adalah lebih penting dalam dakwah ini lebih penting. Bukan bermakna ibadah ini tidak penting, jauh sekali tidak. Sebab ibadah haji boleh ditunda, boleh dilaksanakan tahun berikutnya dan bila berkelapangan. Sementara menyambut kedatangan kaum yang mana berpotensi besar mereka-mereka ini akan memeluk Islam adalah sesuatu perkara yang perlu diberikan priority, yang perlu diberikan keutamaan. Kerana dasarnya adalah setiap dakwah itu ibadah, namun bukan setiap ibadah itu dakwah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah dalam siaran yang akan datang kita akan pergi ke dan menghayati tajuk yang lain pula dengan izin Allah. Terima kasih di atas kesudian bersama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.